ada kafe yang cool lah kat Semenyih ni. Dhuha Cafe. Jap, solat Dhuha dulu. Okay, jom. Close for Friday prayers. Sejuk hati rasa. Semoga dia mendapat... Tak. Tada! Look at those drinks. Cuma macam I kan? So, we ordered 2 drinks and I can't wait to taste it because they're so colourful. First drink, Bandung Soda Gembira. Try tengok rasa gembira tak lepas minum. Oh my god, betul lah. Rasa gembira sangat. Next, I rasa Teh Ais Majestic. Wow, teh dia rasa pekat. And the ice cream... Fuh, rasa nak jerit. Their best-selling menu is creamy garlic shrimp and I faham kenapa. Sebab sedap. Secondly, buttermilk chicken. Bismillah. Very creamy. Next, we have smash burger. Comel tak monster ni? Comel kan? First bite. Oof. Dap ngat. Sampai rasa dia terangkat gitu. Okay, siapa berani hancurkan hati I, I akan tikam dia macam I tikam burger ni. Tak adalah, gurau je. Saya baik. Bye.